story telah London Network Daily Post. Menta perokan wara HP ke kubur. Hadin bawan kubur sencar. Hakasin ke Bangkong baka Taliban ke Poi Europe dan penlong ke jingi keren. Tong ini sangat. Kinong ilam ke Taliban ke Don Hanong Bak jangka Norway. Banyak kendu ke sorkar risip ngi. Pada ikit kot civil society jangka Afghanistan. Kani kari kesin Bangkong ke Taliban ban leci Europe. Hadin baka Shimtino ke Afghanistan hau benai gos arajar Poi. Ban mikmat ke Taliban. Layalam do Amir Khan Mutaki. Foreign Minister Bashipor ke Afghanistan. Ke Taliban ke sepulang ke jingi keren berkinung mikmat jangka Amerika. France, Britain, Germany, Italy dan ke European Union. Taliban kumjuk ke Lamang Por dan pelong ke Jinkeran berkihik ke Norway dan Oslo. Uwai nung batkam ke US State Department. Uyatu ia ke AFP bakalat ajing eda. Berke jingkus lai jimut penyelek persyak lenok kumjuk ke don haka agenda. Taliban ke Ong. Ke Angnut berke Jinkeran kan sayarap dan penkelai ke Jinglong jongka tema. Syak ke Jinglong bersyong suk syong san. Haduk mentau empadun ke Wigeri. Bala itu ia ke sorkar Taliban. Berke Norway ke Lepensyai baka Jinkeran jongka berke Taliban. Kamdei bakal itu ya kah? Kan Norway ke Ong tambang ide ban keren ni ki bahalor badan mentah ke negeri. Nginom ailat ya ke jinglong ke kamsang hima ban yalam syaka bakam seniu syusyu. Ya ke bahak kamiat upaj ba. Ke jinglong jong ke bahak kamiat upaj ba Afghanistan. Kelanang seniu tingge naduk benai agos mencam senam. Ong ke Norway. Ke jingirap na kiri keleng saudong ke pertai. Kebala bahak kumba berapa persen ke budget jong ke Afghanistan. Kala sange kensan hadin bakenik ke Taliban. Kani ke situation kelanang penjenjar susu basakut ke kendai pencetan bilion US dollar ke Jingdon Jing M ha Afghanistan Central Bank. Ke Taliban kan sesedangi ke jingkren ha Oslo. Daka apa pelong ke jingelang bat kot civil society ke Afghanistan. Kentup ke nolam kentai bat ke jurnalis. Kuplai Shibun. Story telah London Network Daily Post.